Dan beralih kepada muka surat yang ke-19, kita dapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menekankan lagi tanggungjawab yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap seorang daripada kita. Sama ada ustaznya, saya ulang lagi, sama ada ustaznya yang terpelajar mungkin, dan juga mungkin yang baru nak belajar, semuanya mesti ada misi untuk berdakwah. Balighu anni walau ayah. Perhatikan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sampaikan daripada aku ini walaupun sepotong ayat. Nabi tak kata sampaikan daripada aku 130 juzuk Al-Quran. Tidak, Nabi kata satu ayat yang kita tahu kita kena sampaikan. Kalaulah ada orang tanya, ustaz, saya baru nak baca Bismillahirrahmanirrahim. Dia macam mana? Takkan nak sampaikan itu? Kita mengatakan itulah yang perlu anda sampaikan. Bismillah. Okay. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a. Jangan pandang rendah pada perkara baik, walaupun sedikit, walaupun satu. Seterusnya lagi, penyampaian ilmu, peringatan terakhir di situ ataupun sebelum nombor satu, penyampaian ilmu hendaklah dilakukan sebaik mungkin dan seluas mungkin. Okay. Kita pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan perhatikan kemudian nanti bahawa kita dapati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat baginda adalah umat yang paling ramai sekali. Tidak dinafikan, ada hadis-hadis yang menunjukkan ada di kalangan nabi yang datang keseorangan. Kan ada satu hadis yang sahih menyatakan ada seorang nabi datang dengan satu kumpulan yang besar, ada yang datang dengan satu kumpulan yang kecil sedikit, ada yang datang dengan kumpulan yang tak sampai 10, ada yang datang dengan 3 pengikut, ada yang datang keseorangan. Okay. Pernah seorang ustaz saya yang juga satu masa dahulu pernah duduk di sini sebentar, iaitu Ustaz Bashir dari Somalia, yang sekarang ini merupakan ketua ulama agaknya kan di Somalia. Okey. Dia pernah mengatakan, dia bacakan hadis tersebut dalam kelas dahulu. Kemudian beliau mengatakan bahawa kita adalah pengikut Nabi Muhammad. Jangan kita gunakan hadis ini untuk apa? Untuk berjumpa dengan Allah keseorangan, tapi gunakanlah hadis ini untuk berjumpa dengan Allah dalam keadaan berkumpulan-kumpulan, ramai. Okay, itu yang dikehendaki sebenarnya. Jadi apa yang kita perlu buat ialah sampaikan dakwah seluas mungkin, sampaikan dakwah kepada seramai mungkin target. Antara contoh yang menunjukkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencuba sedaya upaya untuk menyampaikan dakwah kepada bilangan yang banyak ialah yang tuan-tuan dan puan-puan boleh baca di sini, solat di atas mimbar. Kenapa Nabi solat di atas mimbar sedangkan kita solat di bawah nak sujud dan sebagainya? Kenapa masih Nabi solat takbir di atas, rukuk di atas, i'tidal di atas, kemudian barulah turun ke bawah untuk sujud? Kenapa? Untuk lita'lamu solati. Lita'tammu wa lita'allamu solati, supaya kamu ikut aku dan kamu belajar daripada aku bagaimana cara untuk solat, nak sampaikan message solat, dakwah solat. Buka puasa di khalayak ramai juga, hadis ini menunjukkan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam usaha baginda menyampaikan dakwahnya dalam keadaan dah letih musafir. Kita buat apa? Kita buka puasa, ambil rukhsah daripada Allah Azza wa Jal. Jangan kita tekankan diri kita, jangan kita memberi tekanan yang tidak sepatutnya kepada diri kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun, berdiri dan minum untuk menunjukkan kepada orang ramai ini adalah satu syariat. Dan disitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, memberi komentarnya yang agak keras bagi orang yang tidak ingin buka puasa. Apa Nabi cakap? Mereka benar-benar ingkar, mereka benar-benar ingkar. Ulaikal usah, ulaikal usah. Dah sampaikan dakwah, dah beritahu pada mereka buka, tak larat buka, masih berdegil juga, mereka itulah yang mengingkari. Yang ketiga, contohnya ialah menyampaikan khutbah di atas mimbar. Ini hadisnya tak ada kerana dah cukup masyhur, kan dah mutawatir sangat, tak perlu kita nak bawakan. Yang saya nak sampaikan di sini sebenarnya ialah dalam usaha kita berdakwah, kita kena pilih cara yang paling efektif, cara yang paling luas liputannya. Okey. Baik.